adalah sangat malang sekiranya satu hari nanti keadilan dan pakatan harapan dituduh melemahkan kebebasan institusi kehakiman lalu mewujudkan satu kumpulan anak muda baru yang bertekad melawan keadilan dan pakatan harapan Can you imagine a world without lawyers? Oh. Ketua Hakim Negara yang amat arif Tengku Maimun Tuan Mat akan bersara wajib pada 1 Julai 2025 diikuti dengan persaraan wajib Presiden Mahkamah Rayuan Yang Amat Arif Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim pada 2 Julai 2025 Ini akan diikuti oleh persaraan 5 lagi Hakim Mahkamah Persekutuan dalam tempoh 6 bulan akan datang iaitu yang Am Arif Tan Sri Hasnah Datuk Muhammad Hashim Hakim Besar Melaya dijangka bersara 14 November 2025 Yang Am Arif Tan Sri Datuk Abdul Rahman Sabli Hakim Besar Sabah Sarawak dijangka bersara dalam bulan Julai 2025 yang Arif Tan Sri Nalini Padmanathan, Hakim Mahkamah Persekutuan dijangka bersara 22 Ogos 2025. Yang Arif Datuk Zabariah Muhammad Yusof, Hakim Mahkamah Persekutuan dijangka bersara 10 Oktober 2025 dan Yang Arif Datuk Hanifah Farikullah Khan, Hakim Mahkamah Persekutuan dijangka bersara 22 November 2025. Ini bermakna negara akan berhadapan dengan keputusan lebih separuh dari keseluruhan hakim-hakim mahkamah persekutuan dalam tempoh 6 bulan yang akan datang yang akan memberi kesan kepada perjalanan pentadbiran undang-undang di negara ini. Daripada 7 hakim-hakim yang akan bersara ini, 4 sebenarnya telah mendapat sambungan perkhidmatan 6 bulan sebelum ini iaitu Tan Sri Hasnah, Datuk Abdul Rahman, Datuk Zabariah dan juga Datuk Anipa. Oleh yang demikian, saya memahami pandangan beberapa tokoh dari profesyen guaman dan pengamal undang-undang yang merasakan Ketua Hakim Negara Yang Amat Arif Tun Tengku Maimun dan Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Abang Iskandar juga wajar diberikan sambungan perkhidmatan 6 bulan seperti mana hakim-hakim lain sebelum ini. Ia bukan bersifat politik atau ingin mempolitikkan lantikan hakim yang ada prosesnya sendiri. Ia adalah satu perkara munasabah mengambil kira keadaan semasa yang mana kekosongan lebih separuh hakim-hakim Mahkamah Persekutuan akan memperlahankan perjalanan kes-kes mahkamah. Ramai peguam-peguam yang menghubungi saya untuk memaklumkan perkara ini serta kebimbangan mereka bahawa sebarang masalah yang timbul dari kekosongan hakim-hakim mahkamah persekutuan akan memberi kesan besar kepada perjalanan kes di semua mahkamah dari mahkamah tinggi hinggalah ke mahkamah persekutuan Tambahan pula, jika sambungan perkhidmatan telah diberikan kepada hakim-hakim mahkamah persekutuan yang lain tetapi tidak kepada ketua hakim negara dan presiden mahkamah rayuan ini akan memburukkan polemik mengenai kebebasan institusi kehakiman yang sudah pun berlega. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri tidak boleh mengetepikan kebimbangan pengamal undang-undang hanya dengan beranggapan isu ini adalah serangan politik. Polemik ini bermula dengan kebimbangan pengamal undang-undang bahawa kepimpinan institusi kehakiman yang seterusnya akan bertukar kepada seorang yang dilantik terus ke Mahkamah Persekutuan. Dengan kosongan lebih separuh dari hakim-hakim kanan di Mahkamah Persekutuan, timbul persoalan adakah pelantikan terus itu adalah sebahagian dari perancangan untuk melangkau senarai kekananan hakim-hakim sedia ada dan mengubah kepimpinan institusi kehakiman untuk tempoh 8 tahun akan datang memandangkan beliau hanya akan bersara wajib pada tahun 2033 polemik ini menjadi makin parah apabila timbul double standard dalam pelantikan-pelantikan lain apabila perkhidmatan ketua pesuruh jaya SPRM Tan Sri Azam Baki dilanjutkan tiga kali berturut-turut dan timbalan ketua polis negara Tan Sri Ayub Khan tidak dilantik sebagai ketua polis negara yang baru sudah tentu pelbagai desas-desus akan menjadi lebih kuat Sebelum ini sebagai anggota pentadbiran dan jemaah menteri Pandangan saya kekal di dalam perbincangan dan tertakluk kepada keputusan akhir Perdana Menteri sebagai ahli parlimen adalah wajar untuk saya mengingatkan supaya polemik mengenai kebebasan institusi kehakiman ini dapat ditangani sebaik mungkin agar ia tidak diburukkan lagi. Sebagai seorang rakyat biasa, kesedaran politik saya bermula dengan pemecatan Tun Saleh Abbas sebagai Ketua Hakim Negara dalam tahun 1988. Saya baru dah jatuh lima ketika itu dan kebetulan Tun Salih Abbas berasal dari Besut Terengganu seperti juga saya. Saya tidak boleh memahami kenapa seorang Ketua Hakim Negara dipecat dan dari situlah saya mengambil tahu mengenai politik dan perkara yang berlaku dalam masyarakat. Pemecatan Datuk Sri Anwar Ibrahim dalam tahun 1998 adalah langkah seterusnya untuk terbabit di dalam politik. Keadilan dan Pakatan Harapan telah lama berkempen untuk mempertahankan kebebasan institusi kehakiman. Adalah sangat malang sekiranya satu hari nanti Keadilan dan Pakatan Harapan dituduh melemahkan kebebasan institusi kehakiman lalu mewujudkan satu kumpulan anak muda baru yang bertekad melawan Keadilan dan Pakatan Harapan.